Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang kepada semua rakan serta follower FB Solehah Mat Taha. Okey, apa khabar anda semua hari ini? Sihat? Solehah doakan agar semuanya dalam keadaan sihat walafiat, sentiasa diberikan kemudahan dalam setiap urusan yang kalian lakukan kerana Allah Ta'ala. InsyaAllah semuanya mudah-mudah belaka. Okey, boleh tolong share dan boleh tolong kongsikan Solehah punya link FB Live pada hari ini, supaya lebih ramai orang yang akan dapat manfaat daripada perkongsian ilmu hari ini, insyaAllah. Okey, hari ini merupakan sharing ilmu tajuk yang ke-283 di wall FB Solehah Mat Taha. Tajuk hari ini adalah waktu-waktu mustajab doa. Okey, mari kita sama-sama rebut peluang dan keistimewaan bila kita tahu waktu yang Allah mudah makbulkan doa kita. Doa waktu mustajab insya-Allah akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sangat mudah. Waalaikumsalam Umi Afan Kalisha Umairah. Waalaikumsalam Kak Yana Aziz. Thank you sebab sudi follow dan join live Solehah pada hari ini. Waalaikumsalam Umi. Okey, sebelum tu mari kita sama-sama mulakan sharing ilmu kita dengan selawat dan juga doa seperti kebiasaan, insya-Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah ya mujib. Okey, hari ini Solehah nak share dengan anda. Mungkin ada yang dah pernah dengar, mungkin ada yang dah pernah tahu bilakah waktu-waktu mustajab doa. Tak apa, tapi hari ini kita buat refreshment, kita buat ulang kaji, kita buat kita punya revision sama-sama. Bilakah waktu mustajab doa? Doa Allah akan angkat kita punya permintaan, kita punya rayuan, kita punya hajat. Allah perkenankan dengan sangat mudah. Kenapa ada waktu-waktu mustajab doa? Hikmahnya kerana Allah nak suruh kita berusaha untuk diri kita menggunakan masa-masa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, serta beberapa hadis yang mengatakan ada waktu-waktu yang kita boleh pilih untuk kita minta hajat kita, minta doa dengan Allah dengan cara bersungguh-sungguh. Yang penting kita kena ada ilmu. Insya-Allah. Waalaikumsalam. Hai Hadibah Muhammad. Hai Aisyah Rosli, leader Selangor. Thank you Syah join live akak pada hari ini. Okey. Tajuknya adalah waktu doa mustajab. Solehah nak kongsi dengan anda 7 poin. Bilakah waktu mustajab doa yang kita afdal? Lebih baik kita doa pada waktu yang memang potensi untuk doa kita dimakbulkan oleh Allah sangat kuat, sangat strong. Insya-Allah. Tapi yang kita kena sedar dan kita kena tahu bahawa Allah makbulkan doa kita ni tak cepat, tak lambat, tetapi tepat pada masanya. Sebab Allah tahu bilakah doa ini sesuai untuk Allah berikan kepada kita. Contohlah, kalau kita nak tunaikan umrah, kita minta doa dengan Allah. Ya Allah, terima kasih kerana izinkan Solehah menunaikan umrah pada tahun 2021 bersama suami dan anak-anak dengan mudah dan lancar. Contoh, kita minta doa macam tu. And then Allah tahu bilakah saat yang sesuai, bilakah masa yang sesuai untuk Allah izinkan kita ke tanah suci. Kebetulan sekarang ni kita sedang dilanda oleh wabak COVID-19. Masih ada lagi di satu dunia ni, masih ada lagi wabak COVID-19. So Allah tak izinkan kita. Walaupun kita dah doa, ya Allah, saya teringin sangat nak pergi buat ibadah umrah. Ya Allah, saya teringin sangat nak pergi
menunaikan haji di tanah suci, tapi Allah tak izinkan. Sebagai contoh, tahun ni ramai sangat umat Nabi Muhammad satu dunia yang beragama Islam nak menunaikan haji, tetapi hanya beberapa orang sahaja yang terpilih. Nampak tak macam mana Allah pilih dan Allah tentukan, Allah bagi perancangan yang terbaik. Sebab kita dilanda oleh wabak COVID-19, hanya yang bertuah dan yang terpilih sahaja yang berpeluang untuk menunaikan haji pada tahun ini. Sebabnya Allah is the best planner ever. Allah tahu apa yang terbaik buat kita. Sebab tu kalau kita doa kita masih belum dimakbulkan Allah, kita jangan sedih. Kita jangan murung, sebab Allah akan makbulkan doa kita saat yang tepat. Tepat pada masanya, tak cepat tak lambat, pasti akan Allah makbulkan juga satu hari nanti. Okey, itu dari segi macam mana kita nak faham konsep tawakal. Macam mana kita nak belajar konsep reda. Ramai yang merungut, Allah tak makbulkan pun lagi doa aku, Allah tak angkat pun lagi doa aku. Padahal aku dah doa bertahun-tahun. Cuba anda ambil ibrah daripada kisah macam mana Nabi Zakaria memohon doa kepada Allah selama 70 tahun. Baginda nak anak. Baginda berdoa selama 70 tahun. Nabi Zakaria berdoa selama 70 tahun. Tetapi Allah makbulkan selepas 70 tahun baru Nabi Zakaria dikurniakan oleh anak yang dia inginkan sangat-sangat. So nampak tak macam mana Nabi pun kena menunggu sampai berpuluh-puluh tahun. Lagilah kita hamba Allah yang penuh dengan dosa ni. Kita banyak dosa, kita banyak khilaf. Jangan kita merungut kalau Allah masih belum makbulkan doa kita. Tetapi tugas kita sebagai hamba berusaha, berikhtiar untuk Allah makbulkan doa kita. Kita dah lakukan part kita dah usaha bersungguh-sungguh, kita dah tawakal, kita dah all out semua, kita dah usaha macam-macam cara. Cari duit, dah cukup dah duit. Tetapi Allah masih belum izinkan. Sudah tentu ada hikmah di sebalik setiap yang Allah tentukan. Okey, hari ni soalan nak cerita sebenarnya, bilakah waktu mustajab doa? Ada 7 dekat sini. Waktu yang pertama, kita nak doa kita mudah Allah makbulkan. Yang pertama adalah pada waktu hujan. Sebab tu, bila setiap kali hujan turun, sebab tu kita kena doa Allahumma sayyiban nafi'an. Sebab tu, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat kepada kami semua. Sebab tu kita nak minta doa dengan Allah, kita bersyukur dahulu. Kita bersyukur dengan nikmat Allah. Allah turunkan hujan bermanfaat, Allah turunkan hujan rahmat, Allah turunkan hujan yang berkat, dapat membasahi bumi kita yang panas kadang-kadang tu. Alhamdulillah, dapat juga kita merasa redup, kita merasa nyaman, kita merasa sejuk atas nikmat hujan yang Allah kurniakan. Dan waktu mustajab doa adalah afdal pada waktu hujan. Sebab tu waktu hujan lebat, waktu bumi kita dilanda oleh cuaca hujan, jangan lepaskan peluang. Jangan lepaskan peluang. Kita sedap tidur, kita rasa sejuknya, rasa sedap nak tidur ni. Tetapi boleh nak tidur. Jangan kita lepaskan peluang. Submit doa dekat Allah. Allah kata, ada hadis yang mengatakan waktu afdal berdoa adalah ketika hujan lebat. Hujan turun dengan sangat lebatnya. Kita berdoa, kita angkat tangan, menadah tangan, dan kita mintalah doa dengan hajat kita, apa yang kita nak. Contohnya kita nak sihat walafiat, kita nak dipermudahkan urusan beli kereta, kita nak dipermudahkan urusan beli rumah. Just submit doa. Submit doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah Allah akan makbulkan saat yang tepat. Yang penting kita dah usaha dah. Kita dah tawakal, kita dah usaha berdoa, berdoa bersungguh-sungguh, berdoa secara istiqamah. Dan jangan kita silap, jangan kita salah tafsir bahawa sekali doa kita cukup untuk Allah makbulkan doa kita. Tak. Kita perlu doa berkali-kali, berulang kali. Jangan putus asa, istiqamah, konsisten dalam pengharapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, JB tengah hujan ya. Cepat submit doa. Ida, cepat submit doa yang terbaik. Contohnya nak cemerlang dalam dakwah FTR ni. So kita submit
submit doa dengan Allah. Ya Allah, terima kasih kerana mengizinkan kami, tim Solehah, kuat dalam dakwah FTR ni. Ya Allah, terima kasih kerana mengizinkan kami semua jadi pembayar zakat yang konsisten dan istiqamah setiap hari. So, kita minta doa dengan Allah. Minta doa dengan Allah, jangan putus asa. InsyaAllah, Allah akan makbulkan saat yang tepat. Yang penting kita tak putus asa, kita tak berhenti berharap dan kita hanya bersandar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kebergantungan kepada Allah hanyalah 100%. Okey, tu yang pertama, waktu hujan lebat. Waktu mustajab doa yang kedua adalah pada waktu hari Arafah. Sebelum ni, beberapa bulan lepas kita ada menyambut bulan Zulhijjah kan. Bulan Zulhijjah, dan dalam bulan Zulhijjah tu ada waktu afdal doa, iaitu ketika waktu wukuf di Arafah. Ketika umat Islam sedang mengerjakan haji, ada hari wukuf di Arafah pada waktu tertentu, contohnya jam 5.30 petang hingga 12.30 malam. So 5.30 petang hingga 12.30 malam, itulah waktu afdal untuk kita submit doa kepada Allah. Untuk doa kita sentiasa Allah angkat dan Allah makbulkan dengan sangat mudah waktu wukuf di Arafah. Sebab tu Solehah hari tu berpeluang pergi tanah suci. Kami dibawa pergi ke Bukit Gunung Mina, kami dibawa pergi ke Gunung Arafah, Bukit Arafah. So, pada waktu tu, Solehah nampak macam mana suami Solehah bersungguh-sungguh tanda tangan. Bukan suami Solehah je lah. Siapa-siapa yang datang ke Bukit Arafah tu, memang semua menangis-nangis. Sebab di situlah tempat nak bertemu jodoh, nak minta doa supaya dipertemukan jodoh yang soleh dan solehah, dipertemukan anak yang kehilangan ke, contohnya. Apa-apa saja hajat kita, kita doa dan submit di Bukit Arafah tu, memang akan Allah makbulkan insya-Allah. Sebab tu bila kita pergi ke Tanah Suci, jangan lepaskan peluang untuk ke sana. Ke sana sebab di situlah tempat makbulnya doa. Di situlah pertemuan Nabi Adam dan Hawa. Situlah banyak sejarah Islam yang berkembang sampai hari ni. Sebab tu dia menjadi salah satu waktu mustajab doa pada hari Arafah insya-Allah. Okey, yang ketiga, waktu-waktu mustajab doa yang ketiga adalah pada waktu sepertiga malam. Sepertiga malam yang kita tahu antara area pukul 3 hingga 5 pagi. Pukul 3 pagi ke, pukul 4 pagi ke, pukul 5 pagi. Kita dah tidur sebentar. And then kita bangun untuk buat ibadah qiyamul lail. Kita bangun malam untuk mengerjakan tahajud. Untuk kita mengerjakan solat sunat yang lain. Solat taubat ke, solat hajat ke, solat witir ke. Kita berdoa dengan sepenuh hati. Sepanjang kita qiyamul lail, kita bangun tengah malam, kita melakukan ibadah, kita berdoa dengan penuh rasa tawaduk. Nak nangis pun nangislah. Meratapilah hanyalah kepada Allah, bukan kita meratap sayu kepada manusia. Tetapi meratapilah dan menangislah di hadapan Allah. Itu adalah sebaik-baik doa, di mana kita doa bersungguh-sungguh, kita bertaubat bersungguh-sungguh, kita insaf terhadap masa kita yang lalu, dosa-dosa kita yang lalu. InsyaAllah Allah makbulkan dengan sangat mudah, insyaAllah. So jangan lepaskan peluang. Kalau Allah kejut kita bangun malam-malam untuk melakukan solat sunat tahajud, jangan lepaskan peluang. Sebab peluang ni hanya orang yang beruntung je. Allah akan kejut bangun malam, tiba-tiba kita terasa baby nak menyusu ke, Allah kejutkan melalui cara itu. Tiba-tiba kita rasa nak pergi buang air ke, nak pergi tandas, Allah kejutkan kita dalam masa yang sama. Dalam pukul 4 pagi tu, kita bangun terus untuk buat tahajud dan qiyamul lail. InsyaAllah itulah waktu mustajab doa, salah satunya. Okey, yang keempat, antara waktu lain yang menjadi mustajab doa adalah antara iqamat dan azan. Waktu kita nak solat awal waktu, kita dah ready dah. Bukan waktu azan baru kita pergi nak bersiap nak mandilah, baru kita pergi bersiap nak tutup kedai lah. Tetapi bila kita dah sedar dah, dalam 10 minit sebelum masuk waktu zuhur, contohnya kita dah ready dah. Dah siap-siap ambil wuduk, dah siap-siap pakai telekong, dah siap-siap dah bentang sejadah, kita ready. Antara iqamat dan azan tu adalah waktu mustajab untuk kita berdoa.
Sebab tu jangan lepaskan peluang. Tetapi setengah orang, bila dia antara waktu azan dan iqamat, dia pergi bersembang, dia pergi membawang, dia pergi masih sibuk dengan keduniaan. Sebab tu itulah manusia yang lalai, manusia yang rugi. Rugi tak menghargai waktu mustajab doa. Kadang-kadang inilah kesilapan kita manusia, terlampau lalai, terlampau sibuk dengan keduniaan sehingga waktu mustajab pun kita tak tahu bila. Sebab tu, kalau antara waktu azan dan iqamat kita nak mendirikan solat berjemaah di masjid ke, insya-Allah ambil masa sedikit, duduk sebentar, tadah tangan, minta doa dengan Allah, submit doa dengan Allah. Insya-Allah Allah tu Maha memperkenankan doa, Allah tu Maha kaya, Allah tu Maha memberi. Jangan kita sia-siakan waktu dan peluang yang Allah berikan. Okey, yang kelima, waktu mustajab doa yang kelima adalah waktu mustajab adalah pada waktu sujud terakhir. Setiap solat fardu ke, solat sunat ke, sujud yang terakhir tu ambil masa sekejap, submit doa. Submit doa. Itulah waktu mustajab doa. Ramai orang yang nak solat tergopoh gapah, nak solat laju-laju sehingga tamakninah pun tak ada. Kita solat macam kilat. Laju yang amat, baru angkat takbiratul ihram, kejap-kejap dah salam dah. Betapa lajunya kita, entah apa yang kita kejarkan dekat luar sana. Tetapi ambillah masa sujud yang terakhir, minta doa dengan Allah. Kalau anda perasan pergi ke masjid, anda perasan tak ada jemaah serta makmum yang tiba-tiba kita nampak dia sujud lama. Itulah antara waktu mustajab doa. Jangan kita sia-siakan. Waktu itulah kita boleh submit doa, waktu itulah kita boleh amalkan formula 41 FTR, iaitu zikir ya Wahhab 41 kali. InsyaAllah kita tak akan miskin selama-lamanya. Makanan sentiasa cukup, rezeki sentiasa berkat, sebab kita melakukan doa di sujud yang terakhir dan juga zikir ya Wahhab pada sujud yang terakhir sebanyak 41 kali. InsyaAllah kita tak pernah akan miskin selama-lamanya. Semua serba cukup insyaAllah. Okey, yang keenam, waktu mustajab doa yang keenam adalah ketika kita musafir. Sebab tu setiap kali kalau macam Solehah pergi musafir ke, walaupun dah lebih 2 marhalah, tak kiralah, yang penting tujuan musafir kita tu tujuan yang baik dan untuk mendapat redha Allah. Itu adalah tujuan musafir yang Islam galakkan. Di mana pada waktu musafir tu, Solehah suka update dekat Facebook. Solehah tanya, siapa nak kirim doa, boleh tulis dekat bahagian komen. Sambil-sambil Solehah dalam perjalanan tu, memang Solehah baca. Solehah baca satu-satu sampai tanpa tertinggal satu pun. Sebabnya, kenapa Solehah suka nak bacakan? Ada orang kata tak payahlah nak bacakan doa orang, buat apa? Tetapi, kalau anda nak tahu, sebenarnya kelebihan bila kita bacakan doa orang, Allah akan ekstra gandakan makbulkan doa kita. Lagi-lagi kalau kita kickback doa. Kita doakan orang, kita sebut nama orang, kita tunaikan hajat orang. Doa yang baik akan berbalik kepada diri kita sendiri. Sebab tu, waktu Solehah pergi Mekah pun, Solehah sediakan skrip tebal ni, khas untuk doa anda-anda semua je. Solehah ada open hari tu, satu masa tu, Solehah open. Solehah nak pergi umrah bulan 12 ni, siapa nak kirim doa? Dan hasilnya, kertas yang Solehah bawa pergi Mekah tu tebal ni. Tebal. Betapa ramainya orang yang sangat nak hajat, nak doa dimakbulkan. Dan Alhamdulillah memang Solehah baca satu-satu depan Kaabah. Solehah sebut nama, hajat dia, insya-Allah doa dengan sepenuh hati. Dan hasilnya insya-Allah Allah makbulkan tepat pada masanya. Sebab tu Solehah jenis orang yang suka tunaikan hajat orang. Orang kirim doa, Solehah akan baca, Solehah tak akan miss, Solehah tak akan skip. Tetapi selagi Solehah boleh baca, Solehah akan tunaikan. Sebab Solehah tahu, kelebihan bila kita bacakan doa orang tu, insya-Allah doa kita akan lebih Allah makbulkan lagi. Dengan 10 kali ganda, dengan 20 kali ganda. Sebab bila mana kita permudahkan urusan orang, kita tunaikan hajat orang, kita perkenankan permintaan orang yang sangat-sangat, macam-macam doa Solehah baca dekat situ. Ada yang tengah bertarung nyawa, ada yang tengah nak settlekan hutang, ada yang nak cari jodoh, ada yang nak anak, nak rezeki anak, dah bertahun-tahun kahwin belum direzekikan anak. Antara ni, doa-doa ni lah yang Solehah baca depan Kaabah. Dan Solehah sebut satu-satu nama dia. Ada yang nak doakan suami agar suami menjadi suami yang soleh. Ada yang suruh doakan agar suaminya sentiasa menjadi seorang yang lembut hati, seorang yang penyayang. Macam-macam doa.
Sebabnya itulah antara waktu mustajab doa. Bila mana kita musafir, kita pergi ke tanah suci, kita doa depan Kaabah, itulah antara waktu mustajab doa. Yang terakhir adalah ketika mana kita nak doa kita tu Allah angkat, dan pada waktu mustajab adalah ketika kita diuji. Kita diuji, kita difitnah, kita dipulau, kita dizalimi. Doa pada waktu tu adalah doa tanpa hijab. Sebab tu anda pernah dengar tak? Pernah dengar tak ayat di mana ada pernah kata-kata berbunyi macam ni? Anda nak tahu tak, kalau kita dizalimi, doa orang yang dizalimi ni adalah makbul. Kalau kita dianiayai, kalau kita dizalimi, kita disakiti, doa kita ni akan Allah angkat tanpa hijab. Di mana, sebagai contoh, saya bagi contoh dalam satu kisah di mana seorang ibu yang terluka kerana anaknya anak derhaka, anak yang tak mendengar cakap, kisah tanggang pada kisah zaman dahulu, di mana tanggang menjadi seorang anak yang derhaka. Dia menipu mak dia, dia tak nak jaga mak dia buang mak dia. Lalu mak dia angkat tangan berdoa, lalu tanggang bertukar menjadi batu. Itu adalah kisah dongeng, tetapi memang betul. Dalam ayat Al-Quran pun, kalau kita berkata uff pun dekat mak ayah kita, kita dah jatuh derhaka. Belum lagi kita buat kata yang busuk-busuk yang lain. Belum lagi kita keluarkan kata-kata kesat yang lain. Baru keluar perkataan uff, dah jatuh derhaka. Tak kiralah antara kita dengan suami ke, tak kiralah antara kita dengan mak ayah kita. Sekali kita derhaka, sekali kita sakiti hati mereka. Sebab tu doa orang yang dizalimi, doa orang yang dianiayai adalah doa yang makbul. Itulah adalah antara waktu mustajab doa. So hati-hati. Hati-hati dengan lidah kita. Sebab tu lidah tu adalah lebih tajam daripada mata pedang. Lidah kita ni boleh menghasilkan dosa yang sangat besar. Lagilah kalau kita mengumpat ke, kita ribah ke, kita berkata, sebarkan aib orang, padahal kita tak rasa, kita tak menghadapi keadaan tu, tetapi kita tuduh macam-macam dekat dia. Kita sebarkan keburukan dia, kita sebarkan fitnah kepada dia, kita buka aib dia. So dekat sini dah menjadi orang yang kita fitnah tu, doa dia kalau dia submit saat tu, doa dia adalah doa yang makbul. Allah akan angkat sebab dia adalah golongan yang dizalimi. Dia adalah golongan yang disakiti saat tu. Sebab tu ini adalah antara doa-doa orang yang mustajab. Doa-doa waktu mustajab adalah saat kita rasa sakit ke, contoh tangan kita terhiris pisau. Contoh kita dok potong-potong sayur, dok potong-potong daging, tiba-tiba tangan kita terluka. Saat tu, jangan kita marah. Jangan kita marah, jangan kita mengeluh, tetapi terus submit doa. Terus submit doa, contohnya, Ya Allah, darah, semoga kesakitanku ini dapat mengurangkan serta menghilangkan dosa-dosaku yang lalu. Angkatlah ia sebagai kafarah dosaku yang lalu. So, saat kita terhiris, saat kita kemalangan, saat kita ditimpa musibah, berdoalah. Berdoalah saat tu kerana doa adalah makbul dan itulah waktu mustajab berdoa. Okey, Soleh dah share dengan anda 7 waktu mustajab doa. Soleh harap semuanya bermanfaat kepada anda, di mana kita kalau selagi kita tak top up ilmu, selagi kita tak duduk dalam circle yang positif, selagi itulah kita menjadi seorang yang sesat. Selagi itulah kita menjadi seorang yang dungu, seorang yang jahil tentang ilmu agama Islam. Sebab tu pilihlah circle anda, tuntutlah ilmu dengan orang yang layak, orang yang dalam bidangnya. Contoh macam Soleha dalam bidang fiqh fatwa, hukum-hukum fiqh fatwa, hukum-hukum syariah Islamiah. Memang Soleha dah belajar dah dulu selama 5 tahun di USIM. Alhamdulillah. So Soleha berdakwah secara macam ni, secara live ni, sebab ramai juga yang tengok Soleha punya follower FB live. Alhamdulillah, Soleha berdakwah untuk niat berkongsi ilmu dengan anda. Mana-mana yang yang belum celik dengan ilmu agama Islam, yang masih jahil, yang masih banyak benda tak tahu, belajarlah slow-slow, insya-Allah. Rendahkan hati kita, jangan sombong, jangan rasa kita ni pandai, sebab kita ni takkan pandai sampai hari kiamat. Sebab ilmu Allah ni sangat luas. Sebab tu jangan berhenti belajar. Lebih-lebih lagi ilmu Allah, ilmu mengenal Allah ni sangatlah luas. Ilmu ma'rifatullah dan ilmu akhirat adalah ilmu yang boleh membawa kebahagiaan kepada kita
hinggalah kita menuju tempat asal kita, tempat kekal kita di hari akhirat nanti dengan sangat bahagia, dan kita sama-sama nak masuk syurga kan. Solah doakan agar kita semua adalah hamba-hamba Allah yang terpilih untuk mendiami syurga Allah yang sangat indah, insya-Allah. Okey, sama-sama berdoa. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.